ucapan daripada Kasih Lembah Kaunsel yang menyebut bahawa memetik tentang kisah bagaimana bekas Perdana Menteri Kasih Muhyiddin dalam National Televised Press Conference, kata ada request, ada demand, ada interference yang memohon beliau. Jadi ini adalah elephant in the room. Kalau boleh tuan boleh request, kita dah banyak kali dah dengar. Betul? Memang kita dengar daripada televisyen tu pun, is what the former PM is saying, that he was approached. But none of us has been approached. Saya sendiri boleh kata, I have not been approached. And I don't think my colleagues here pun have been approached. So, I think basically people know that hakim-hakim ini membuat keputusan berdasarkan keterangan. We cannot get away daripada prinsip itu. Itu prinsip terasnya. Jadi kalau sesiapa pun menghubungi kita, kalau saya kata, tapi what I can say at this point is tidak ada sesiapa pun menghubungi saya secara peribadi. I don't know about the rest, but I suspect also tidak ada untuk meminta pertolongan begitu dan begini. Kalau apa yang disebut oleh bekas Perdana Menteri kita itu, yang saya faham daripada ucapan Mr. E.G. Kalidas adalah orang menghubungi dia, tapi tidak ada dinyatakan di mana-mana, dia pula menghubungi badan kehakiman. So yang itu kita kena fahamlah ya. Okay. Possible ke Tun, kalau lah dia hubungi, ada possibility? Kita tak boleh nak kata, I cannot say. Saya sendiri tidak boleh nak speculate bagi pihak orang lain. But let me say just this. Sesiapa pun jika ada yang menghubungi kita, we will just say, there's nothing much I can do. The matter is in the court. The judges will decide according to the evidence and the law. Itu jawapan kita. Jika pun ada.